Baiklah, terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Kini kami berada di daerah Belaga, iaitu spesifiknya di Klinik Kesihatan Belaga hari ini untuk meninjau proses vaksinasi yang dijalankan terhadap golongan remaja ataupun kepada pelajar-pelajar yang berusia 12 hingga 17 tahun yang telah pun dijalankan di Belaga bermula daripada semalam. Bersama saya Dr. Peter. Terima kasih. Sikit Doktor, boleh perkenalkan diri dulu Doktor. Okay. Nama saya Dr. Peter. Okay. So, saya merupakan pegawai perubatan yang bertugas di Klinik Kesihatan Belaga lah. So, saya berasal daripada Kuching, Sarawak. So, dapat transfer dekat Belaga, Sarawak lah untuk bertugas di klinik sini. Okey, kali ini adalah vaksin kepada para pelajar ataupun kepada remaja. Mungkin Doktor boleh ceritakan sikit latar belakang dia. Sudah berjalan dan juga berapa jumlah yang sudah pun ataupun sudah selesai diberikan vaksinasi. Okey, so memandangkan kerajaan kita telah mensasarkan untuk pembukaan sekolah seawal bulan Oktober. So kami di bahagian KKM sudah diberi taklimatlah untuk memberi vaksin kepada golongan pelajar yang belajar daripada tahun 6 sampai tahun 5, 12 tahun sampai 17 tahun. Kita mulakan dengan aktiviti vaksinasi untuk golongan daripada umur 16-17 lah yang bersekolah di tingkatan 4 dan tingkatan 5. So kita baru start hari Kamis. So kita sudah bagi dekat tingkatan 4, tingkatan 5, terutama yang bersekolah di SNK Belaga lah. Hari Kamis tu kita sudah suntik lebih kurang dalam 240 orang pelajar tingkatan 4 dengan tingkatan 5 lah. Dan untuk yang seterusnya adalah tingkatan 2, tingkatan 3, tingkatan 1. Yes, betul. Dan juga akan merangkumi pelajar-pelajar darjah 6. Yes, betul. Betul. Yes, betul. Betul. Okey, kebanyakan sekolah ada yang menjalankan ianya di pusat vaksinasi di luar seperti di klinik. Ada juga yang mengadakan di dewan sekolah. Betul. Kenapa di sini di Belaga memilih untuk mengadakan di Klinik Kesihatan Belaga ini? Okey. So seperti makluman tuan lah, memang sekolah SNK Belaga ni tidak jauh terletak daripada klinik kami, dalam 5 minit saja. So membenarkan kita punya setting di klinik ini sudah lengkap. Kita pun sudah buat vaksinasi untuk golongan dewasa sebelum ni. Lebih baik kita buat dekat klinik kami yang sudah lengkap kelengkapannya untuk pemberian vaksin untuk golongan pelajar ni lah. Tak perlu lagi cikgu-cikgu di sekolah untuk sibuk mempersiapkan dewan sekolah mereka lah. Dekat sini pelajar-pelajar datang, kita bagi selesaikan mereka, bagi vaksinasi sampai selesailah dos kedua mereka. Dan Doktor, kita percaya untuk menjalankan ini ada kerjasama dengan pihak sekolah. So macam mana itu dilakukan Doktor? Mungkin ada bahagian yang pihak sekolah lakukan, ada bahagian pula yang dilaksanakan oleh pihak Klinik Kesihatan Belaga. So basically saya amat berterima kasih lah dekat bahagian pejabat pendidikan daerah Belaga. Mereka memberi komitmen yang sangat bagus untuk kami. Dan juga cikgu-cikgu di SNK Belaga lah, mereka turut terlibat sebagai volunteer untuk kami lah, tolong. So far sebelum 2-3 hari sebelum kami melakukan program vaksin ni, mereka mengadakan mesyuarat dengan kami lah. Kami jelaskan macam mana pergerakan kelancaran majlis, mereka pun memberi kerjasama dalam mengatur pergerakan pelajar mereka lah. Okay, terima kasih Doktor. Terima kasih kerana telah pun sudi membawakan kami sebenarnya RTM Selamat Pagi Malaysia, Cerita Pagi Sarawak ini ke daerah Belaga ini. Untuk itu terima kasih semua. Kita kembali semula ke Angkasa Puri. Terima kasih.